Kan? Yes, yes. Assalamualaikum guys, selamat pagi, salam strike, salam satu hobi. Penucapan kepada peminat-peminat Fazrul Azwan Channel dan juga supporter-supporter, sahabat-sahabat semua. Hari ni tu lewat sikit sebab pot ni memang lewat lah, toman dia keluar. Cumanya aku macam berpuasan, dia punya geladi bunting semua dah mati dah guys. Aku tak sure sebab apa, kena racun ke apa ke kan, tapi keladi bunting dia semua mati weh. Dia baguslah untuk yang bunting ni, memang baguslah, lagi-lagi yang buang angin ni sebab sakit weh nak keluar daripada keladi bunting ni kan, memang jenuh nak kayuh. So agak berangin kat sini, tak apalah, kita cari-cari kat ujung-ujung kalau ada toman. Agak-agak adalah tomannya lagi sebab tak tahulah kan bila dah macam kena racunnya aku tengok ni. Kan? Cubalah jom. Kita saya tak bot jap. Saya tak bot. Saya tak bot. Kita lancar. Let's go guys. Okay guys, kita pakai dua eh. Satu pakai bateri, lagi satu pakai pump manual. Bateri lambat sikit. Sebab dia duduk tengah-tengah ni. Guys, kita dah lancar. Kita lancar ni man tukang apa? Tukang dayung. Tu ada orang casting tu. Meh haruan tu. Tukang gaya tu. Okay, ni hari kita nak gunakan gewang daripada ESP. Gewang toman, iaitu Blast 17/bit. 46mm saiz dia, 17 gram. Haa, ni dia guys eh. Tahu yang aku punya ada dah, tapi bengkok dia punya ni kena mama itu lagi. So jom kita hanyikan gewang ni ni hari. Kalau kau nak dapatkan ni, boleh tekan dekat aku punya beg kuning eh. Harga dia RM33. Jom. Okay guys, so set aku ni hari, aku menggunakan rod daripada ASP, ASP Spartan X, khas untuk toman lah. Punya line weight dia 15-30, panjang 6 kaki 10, lure weight dia 15-38 gram, action extra fast eh. Dia stiff lah, sebab tu dia extra fast, dia stiff, dia keras lah. Ok, dan yang menarik kat sini, dia punya handle dengan butt dia semua carbon lah, dia ringan. Blank dia ni, blank dia memang terbaik lah. Korang boleh tengok sendiri kat spek, aku sediakan kat bawah ni. Dia double wrap, double wrap rod ni, so dia lagi kuat lah. Pairkan dengan Dewa Zillion aku 1526XXHL, dan juga tali ESP Emo 8 30LB warna hitam. Jom kita cuba. Leader 50LB guys, lupa nak bagi tahu. Sorry bot aku berkulat. Lama tak turun. Berkulat bot. Terbiar je. Bismillahirrahmanirrahim. Dia punya bunyi guys. Memang bising. Tengok bunyi dia. Memang bising guys. Jom memanggil hujung ke man? Tak ada kat sini. Tak ada main sini. Tak nampak dia punya apa. Tak nampak dia punya kocak. Temen kat hujung-hujung. Kalau tak ada, macam mana man? Wih, ada lah. Tak nak dia man. Oh, what's that?
Hola, Luis. Tak lekat. Ada dia main, dia main, dia main. Tengok, tengok dia main, dia main, dia main, dia main. Tepi tepi dia main. Kecil. Tak lekat. Tu tu tepi tu. Tak tahulah burung tu gerak ke apa ke. Mak biawak besarnya. Abang dah agak dah dia ada kat situ tadi. Oh, oh, otak dia lah. Tak lekat, bye. Kat depan ni ambil. Dua kali dia ambil, tak lekat. Boleh tahan. Oh, oh, oh. Kenapa? Kenapa punya? Wih, besar, besar. Besar lah, wih. Haruan lah. Oh, dekat. Lecut, lecut. Yes. Alah, lucu. Aduh, tak lekat lah dia ambil. Ha. Aduh, lucu lagi, man. Hari lucu sedunia, man. Man, reverse, reverse, man. Reverse, man. Dia ada lagi, man. Mana hantar SP, man. Mana hantar SP. Dia ada lagi dalam tu. Hantar SP lah. SP Tomania. Kot. Kita SP Tomania guys eh. Tengok macam mana. Bismillahirrahmanirrahim. Tak nak dah. Sekali tu dia nak dia. Mengampok dia ke tak? Nak pergi sini kena main pagi. Tak ada angin. Tapi kat suak tadi tu masih ulah eh, dua ekor tu. Kan? Yes, yes. Yes. Ya. Yes. Ya. Ya. Yes. Haruan, besar haruan dia. Ush. Besar haruan dia. Ingatkan tomban tadi. Eh, sikit je, sikit, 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 sikit je, man. Tolong, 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 cepat, cepat. Sikit je. Alhamdulillah, sikit je, man. Hui, besar tu, man. Sekilo dia kot. Oh, mantap, man. Okay, kita release balik eh. Arwan tadi. Strike. Right. Mantap. Okay guys. Alhamdulillah guys. Selesai lah. Trip memboting. Setengah hari ni. Hampir-hampir kumpau. Tapi dapatlah arwan seekor. Lucut banyak. Man pun lucut banyak. Tak ada rezeki guys. Hari-hari nak cek toman. So kita akan repeat lagi lah. So bermana lagi toman kat sini walaupun kali bunting ni dah mati semua kan. So jumpa lagi video akan datang. Terima kasih kerana menyokong.
Jangan lupa tekan butang like, subscribe and share my channel. Jumpa lagi guys. Assalamualaikum. Bye bye.